Alhamdulillah, kita sambung bahagian yang kedua tentang kencing manis yang kering. Tadi kita belajar tentang kencing manis yang basah. Sekarang kita belajar kencing manis yang kering. Baik, kencing manis yang kering ini dia tidak luka. Kalau luka cepat sembuh. Tetapi dia mempunyai permasalahan yang lain, iaitu banyak gangguan saraf yang serius. Antaranya seperti hipertensi, berlaku masalah kepada orang lelaki. Yang keduanya, dia akan jadi makin kurus dan tidak bertenaga. Lututnya akan jadi lemah dan ianya akan mengakibatkan apa yang disebut sebagai masalah stroke, masalah yang menyebabkan letih, lemah, lesu, loyo dan sebagainya. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka bagaimana perawatan di dalam perubatan yang Pak Haji selalu bagikan? Yang pertama sekali, kita perlu dapatkan iaitu apa yang disebut sebagai beta-sitosterol dan stigmasterol. Beta-sitosterol dan stigmasterol. Dua bahan ini penting. Ya, dua bahan ini penting. Kalaulah di dalam kencing manis yang basah, tadi kita perlu kepada human growth hormone untuk mendapat IGF, insulin growth factor. Ini kita perlu kepada beta-sitosterol dan stigmasterol. Di mana ada beta-sitosterol ini? Ada di dalam tumbuh-tumbuhan. Banyak ada, dalam akar lalang juga ada, dalam tumbuh-tumbuhan ada, tetapi ada satu tumbuh-tumbuhan yang mempunyai kekayaan beta-sitosterol, iaitu buah jering. Buah jering, buah kerdas, jeringga. Buah jering ini dalam penelitian yang terakhir digunakan untuk ubat kanker. Baik, jadi tujuan Pak Haji nak bincang hari ini tentang buah jering atau pokok jering. Harus boleh beza ya. Pokok jering beza dengan pokok petai. Pokok petai tu kecil, jeringnya yang buah tu yang besar-besar lagi tu. Jering ini, jeringga ini, dia mempunyai beta-sitosterol dan stigmasterol yang tinggi. Yang kalau kita makan buah jering itu, badan kita akan jadi segar. Sebab apa? Kehadiran ini dia akan membuatkan efektif insulin kita itu lebih efektif, lengkap digunakan. Maka kita namakan insulin itu, dia bertindak sama seperti insulin. Tapi kalau kita kata insulin itu tidak tepat. Insulin tidak dihasilkan di dalam tumbuh-tumbuhan. Insulin itu adalah haiwan. Jadi kalau kita ambil insulin, kita tidak boleh makan, dia musnah. Insulin harus diberi dengan cara injection ke dalam saluran darah. Itu kita namakan dia sebagai insulin. Tetapi yang sama fungsi dia dengan insulin ini namanya plantisol. Plant itu tumbuh-tumbuhan. Sol, OL. Beta-sitosterol, OL. Stigmasterol, OL. Itu adalah alkohol. Ya, OL ini adalah alkohol. Jadi beta-sitosterol dan stigmasterol. Jadi di dalam tumbuh-tumbuhan ini ada apa? Tumbuh-tumbuhan, plantisol. Jadi ada beta-sitosterol dan stigmasterol. Jadi bahan ini menggantikan insulin. Jadi kita tak perlu buat injection. Cukup dengan hanya makan ini bagi penderita penyakit DM yang kering, bukan yang basah, iaitu namanya plantisol. Baik, kekuatan plantisol ini sama dengan sekali injection, dia perlu kepada 3 kapsul. Jadi minima satu hari dia perlu menggunakan 3 kali injection, iaitu perlu menggunakan 3 kali kita perlu mengambil herba tersebut. Berapa yang kita harus ambil? Iaitu 3, 3, 3. Kekuatannya sama seperti injection 3 kali
menggunakan insulin. Baik, ada ketikanya kalau 3 itu tidak berfungsi, kita kena ambil 4 kali. Insulin pun begitu juga. Ada orang ambil insulin sehari sekali kalau bacaan gulanya tak tinggi. Kalau bacaannya gula tinggi, ada yang ambil 1 hari 4 kali. Begitu juga dengan plantisol. Sebab plantisol ini dia berfungsi sama seperti insulin, pengganti kepada insulin, iaitu plantisol, iaitu beta-sitosterol dan stigmasterol. Jadi ketika kita ambil itu, dia akan menormalkan bacaan gula. Baik, jika yang basah tadi kita gunakan HGH untuk normalkan, tapi kalau untuk kering kita gunakan plantisol. Baik, dengan kita mengambil mungkin 1 hari 3 kali atau 4 kali. Itu dia. Kemudian sesudah daripada itu, maka kita lihat kalau yang basah kita gunakan HGH. Kalau yang kering kita gunakan plantisol. Kemudian HGH ini diambil dengan apa? Dengan albumin. Bagi yang luka, kalau ini kita tak ambil, kalau yang kering kita tak ambil dengan albumin. Dia saraf, gangguan saraf, kena banyak menggunakan habbatus sauda. Habbatus sauda. Sebab Pak Haji dah terangkan pada awal tadi bahawa mereka yang kering ini dia akan pergi ke mata, ke retina. Dia akan pergi banyak menyerang di saraf kaki, sakit, panas, tercucuk-cucuk dan sebagainya, seperti cucuk di jarum, tak boleh tidur tu malam. Maka inilah ubatnya. Kalau kita pergi ke apotek, ke hospital, doktor mencadangkan penggunaan vitamin B12. B12 dalam herba habbatus sauda mengandungi vitamin B12. Namun begitu, ada suatu hal lagi yang Pak Haji nak sebutkan. Di sini, orang penyakit kencing manis yang kering ini, dia adalah kerana ada satu mineral yang kurang, iaitu disebut sebagai kromium. Orang penyakit kencing manis yang basah, dia kurang insulin growth factor. Jadi oleh sebab itu, maka menanganinya berbeza. Jadi kita gunakan daripada habbatus sauda. Warna hitam ini ialah warna yang kita lihat ini ialah warna daripada kewujudan kromium. Krom itulah yang mengubati penyakit kencing manis yang kering. Kita gunakan. Baik, jadi oleh sebab itu dia sangat cepat ketika kita gunakan. Ya, jadi ada 2 plantisol daripada jering, begitu juga dengan habbatus sauda. Baik, kemudian ada satu hal lagi, iaitu bagi orang yang ada masalah penyakit kencing manis yang kering ini, iaitu dia masalah liver. Dia selalu kerapnya ada masalah terkait dengan liver. Ya, kalau yang basah ini, Pak Haji dah sebutkan tadi ada 4 serangkai. Kencing manis, darah tinggi, lemah jantung dan ginjal. Dan begitu juga dengan orang yang ada masalah penyakit kencing manis yang basah pun boleh pergi kepada 4 organ tersebut juga, 3 organ tersebut juga. Tetapi dalam kaedah perawatannya, kita rawat di livernya. Di liver. Sebab orang ini kelemahannya kerana fikirannya tertekan, fikirannya galau. Yang kering ini disebabkan kerana permasalahan fikiran. Yang basah ini disebabkan kerana kekurangan hormon HGH. Jadi oleh sebab itu, maka kita gunakan untuk menghilangkan masalah tekanan di liver. Kalau tekanan di liver ini terlalu kuat, apa yang akan berlaku? Yang akan berlaku
ialah permasalahan kencing manis kering. Bagaimana? Maka Pak Haji keluarkan satu produk baru yang dikenali sebagai Water Booster. Water Booster ini ialah air yang telah diberikan potensinya untuk efek di liver. Sama juga, dia tak rasa apa-apa, tapi kita minum dia. Water Booster ini, Masya Allah, ajaib. Bagi mereka yang mempunyai masalah kencing manis kering, yang ada bacaan kreatininnya tinggi, kita ambil satu hari 5 kali. 5 kali iaitu ambil 1 gelas air. Ini sebagai contoh ya, Pak Haji bagi contoh. Ini 1 gelas. Masuk 1 senduk besar, 1 sudu besar, dan tuangkan air. Kacau, aduk, minum. Satu hari berapa kali? 5 kali. 5 gelas dengan 5 sudu besar. Maksudnya 1 gelas, 1 sudu. InsyaAllah dia memperbaiki liver. Dia memperbaiki liver. Kerana apabila dia memperbaiki liver, penyakit kencing manis kering ini dapat kita rawat. Apa pembuktiannya? Tubuh badannya akan hidup semula. Bukan hidup apa, dia akan menjadi gemuk semula. Kalau dulu dia makin kecil, makin kurus, dia akan, tubuh badannya akan maintain dan akan mengalami hidup semula. Daging-dagingnya tidak kurus, tidak tinggal tulang dan isi saja. Ini di antaranya, yakni Water Booster. Air juga. Jadi ada 3 pengkeadaan atau 3 herba yang digunakan sini. Pak Haji ulangi. Yang pertama ialah Plantisol. Ya, Plantisol. Plantisol ini sedikitlah, kalau boleh Pak Haji ceritakan, ini adalah ekstrak daripada pokok jering. Dulu telah Pak Haji terangkan bahawa pokok jering itu boleh diekstrak. Bukan guna mesin. Mesin ekstrak yang paling kuat ialah menggunakan daripada pokok benalu atau pokok dedalu. Jadi itulah cukup hebat dah. Jadi oleh sebab itu kita boleh gunakan ni. Subhanallah. Yang kedua, gunakan minyak habatus sauda. Tidak perlu ambil banyak. Hanya malam dan pagi saja. Begitu juga dengan kita gunakan VCO dalam penyakit kencing manis yang basah, malam dan pagi saja. Habatus sauda pun malam dan pagi saja. 1 sudu besar malam sebelum tidur. Dan pada waktu pagi juga ambil 1 sudu besar. Dah cukup. Kemudian diikuti dengan Water Booster. Jadi kita ambil ini untuk 5 gelas. Jadi inilah metodologi pengobatan yang kita berikan untuk pesakit-pesakit kencing manis. Adapun kalau penyakit-penyakit itu berlaku komplikasi, dah ada jantungnya masalah, dah ada buah pinggangnya masalah, dah ada darah tingginya bermasalah, stroke lagi antaranya. Jadi itu Masya Allah kita boleh gunakan daripada satu tambahan, iaitu minuman botani pegaga. Minuman botani pegaga. Bapak Ibu sekalian, orang yang sudah hemodialisis, dia sudah tidak menghadapi masalah kencing manis lagi. Sebab darahnya telah dicuci. Begitu juga dengan apabila sudah ada masalah di ginjal, mesti ingat, cuci ginjal itu mesti penting. Tak perlu hemodialisis, pegaga saja untuk cuci ginjal. Jadi oleh sebab itu, kalau basah pun atau kering pun, kita boleh ambil susupan yang kedua untuk pemeliharaan ginjalnya ini di sini. Kalau untuk jantung sudah cukup. Kalau untuk darah tinggi sudah cukup. Jadi darah tinggi, sakit jantung, ginjal dan kencing manis, kita ubah untuk penyakit kencing manis. Tengok basah atau kering, ditambah satu lagi herba untuk ginjal, iaitu minuman botani pegaga. Rutin ambil ni pada setiap hari dengan izin Allah. Perawatan ini adalah perawatan yang paling sukses yang boleh kita gunakan. Yakin kepada Allah yang menyembuhkan kita. Baik. Yang faktor yang kedua yang paling nak sebutkan di sini ialah faktor tidur. Ini tidur menjadi suatu permasalahan. Kencing
manis basah kah, kencing manis kering kah, kalau dia tak dapat tidur, itu bermasalah. Itu pengalaman Pak Haji merawat orang yang mempunyai masalah. Dia tak dapat tidur. Kalau tak dapat tidur, kita susah untuk rawat. Dengar petua ini. Pertama, malam jangan adakan perbincangan dengan sesiapa pun. Malam adalah waktu untuk berehat. Malam untuk waktu kita ibadah. Tidur awal. Jangan orang kata dalam dia sampai berbual, sampai berbincang-bincang, berbual sampai larut-larut malam. Bergadang, bahasa Indonesia kata bergadang. Ya. Jadi kalau kita bergadang sampai malam itu, kerana apa? Sebab pankreas itu di-repair pada awal malam. Pankreas kita ini, mekanisme penyembuhan itu, repairing itu berlaku pada awal malam. Selepas isyak. Dan selepas sampai pada 2/3 malam. Waktu itu, waktu pankreas di-repair oleh tubuh. Dirawat oleh tubuh badan kita sendiri. Kalau waktu itu kita tak tidur, berartinya kita memang tidak inginkan kesembuhan. Itulah waktunya. Waktu pankreas akan mengalami penyembuhan. Jadi kalau begitu, bagaimana dia perlu repair ini? Dia menggunakan satu bahan yang ada dalam tubuh badan kita, doktor yang ada dalam tubuh badan kita, yang ada di dalam otak yang dalam ini, dikenali sebagai kelenjar pineal atau pineal gland. Itulah doktornya. Doktor ini akan mengeluarkan suatu bahan, satu ubat untuk merawat pankreas, itu namanya melatonin. Maka doktor itu pun mengeluarkan melatonin untuk merawat pankreas sepanjang malam sampai 2/3 malam, 2/3 malam, maka doktor akan menghentikan pengeluaran melatonin. Bila sudah dihentikan pengeluarannya itu, maka rawatan sudah selesai. Tiba-tiba kalau kita tidur pukul 2, kita tak cukup masa untuk rawat. Tidur pukul 12, tak cukup masa untuk rawat. Bagaimana kita mau mengharapkan kesembuhan? Ya, bagaimana kita mau mengharapkan kesembuhan? Luka-luka yang ada di pankreas tak sempat disembuh luka-luka tersebut. Contohnya, seperti itu. Berartinya pankreas masih akan lemah, terus lemah, terus lemah, terus lemah. Jadi nama doktor itu ialah Doktor Melatonin. Jadi oleh sebab itu, maka kalaulah kita sudah menghadapi masalah gangguan tidur, tak dapat tidur, maka kita terpaksa mengambil usupan melatonin daripada luar. Di mana usupan melatonin daripada luar itu? Ambil daripada kapsul mengkudu. Jadi kita gunakan kapsul mengkudu. Ambil kapsul daripada buah mengkudu itu, kita ambil, dia menyebabkan doktor melatonin mengkudu tadi akan merembeskan, menolong pineal gland mengeluarkan doktor melatonin untuk merawat. Jadi bila doktor melatonin ini merawat, maka pankreas terawat. Pesakit kencing manis basah dan pesakit kencing manis kering mengalami kesembuhan. InsyaAllah ini yang terbaik kaedahnya. Kita memahami tentang diri kita sendiri dalam tubuh badan itu mempunyai seorang doktor yang sangat-sangat spesialis, mempunyai keahlian untuk perawatan pankreas. Tetapi doktor ini tak boleh bekerja sebab kita tak tidur. Tak tidur. Semalam Pak Haji dah sampaikan, tak mungkin satu mobil yang bergerak, satu kenderaan yang bergerak bisa untuk dibaiki enjinnya. Kena berhenti. Boleh tak orang kata, okey, kita memperbaiki enjin pesawat kapal terbang di udara. Tengah dia sedang berjalan, kita bisa untuk memperbaikinya. Mana ada.
Dia harus turun mendarat di bumi, dirawat di bumi. Begitulah juga dengan tubuh badan kita. Bisa tak kita merawat orang pesakit kencing manis? Tak bisa. Sebab apa? Dia tak tidur. Jadi kalau gitu, bagaimana perawatannya? Dia wajib kena tidur. Undang-undangnya, law dia kena tidur. Bagaimana caranya? Kita berikan dia dengan kapsul mengkudu. Allah ciptakan buah mengkudu. Rawatannya di kepala. Buah untuk bahagian kepala. Dan buah mengkudu itu sama seperti jantung. Buah mengkudu itu mengeluarkan melatonin. Subhanallah. Yang mana melatonin ini keluar dalam tubuh badan kita ini, ingat, di awal-awal malam sampai ke 2/3 malam. Kalau tidur kita lewat, tak sembuh dia. Jadi oleh sebab itu, insya-Allah, jangan kita katakan pesakit kencing manis, penyakit kencing manis tidak ada ubatnya. Yang tidak ada ubatnya ialah yang tidak mengetahui tentang kelebihan potensi yang ada dalam tubuh badan kita. Itu di antaranya. Baik. Sebab itulah Pak Haji nak sebutkan sekali lagi bahawa apabila kita tak dapat tidur, dia akan datang tekanan. Fikiran. Tekanan itu akan membuatkan keadaan tubuh badan akan jadi semakin parah. HGH memperkuatkan tubuh menghadapi tekanan. Water booster juga menguatkan hati untuk menghadapi tekanan. Jadi oleh sebab itu, maka kedua-dua metodologi ini boleh digunakan untuk menguatkan tekanan. Maka dalam perawatan alamiah dan ilahiyah itu, kalau seorang itu banyak berzikir, banyak mengingati Allah, maka Allah akan bagikan kekuatan internal dalam tubuh badannya itu untuk menghadapi tekanan. Selalunya orang kena kencing manis waktu mana? Waktu pagi, waktu petang, siang atau malam? Orang kena penyakit kencing manis ketika waktu sedang dalam susah, dalam tekanan. Kalau sedang buat bisnes, bagus-bagus bisnes, jatuh, kena kencing manis. Ketika kita sedang elok-elok bekerja, tiba-tiba ada permasalahan, kena kencing manis. Ketika kita sedang mempunyai keluarga, tiba-tiba ada permasalahan, kena kencing manis. Jadi kencing manis itu datang daripada mana? Bukan daripada kuman, bukan daripada virus, tapi datang daripada masalah degeneratif, iaitu masalah tekanan. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita bercakap tentang tekanan, maka untuk keluarnya sudah tentu dalam bentuk spiritual, dalam bentuk keimanan, dalam bentuk zikir, dalam bentuk memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh sebab itu, maka Pak Haji nak sebutkan dekat sini bahawa kadang-kadang ya kita boleh riliskan tekanan ini dengan bentuk pijatan, urutan. Itu memang betul, sangat bagus untuk pesakit kencing manis, tapi tak sampai ke deep, tak sampai ke dalam hati yang dalam. Hati yang dalam dapat disentuh dengan agama, disentuh dengan zikirullah. Tetapi kalau untuk masaj, kita kata masaj tubuh badan ini juga dia membantu untuk meriliskan tubuh badan kita untuk dapat apa tadi? Melatonin. Untuk dapat tidur. Jadi dapat tidur tadi boleh menggunakan mengkudu, boleh juga menggunakan secara masaj. Dan salah satu ialah bekam, al-hijamah. Al-hijamah itu mendatangkan ketenangan pada hati. Bila kita melakukan al-hijamah, tenang dalam hati, dengan sendirinya penyakit kencing manis juga terawat. Soalannya, orang tanya, boleh tak pesakit kencing manis itu kita bekam? Boleh tak orang yang ada gangren itu kita bekam? Ya, bekam bagi masalah pesakit kencing manis ini ialah bekam di paras pusar ke atas. Kita tak bekam di bawah. Ya. Jadi itu adalah kaedahnya. Apatah lagi kalau boleh bekam di titik hati, di titik liver. Bekam di titik ginjal. Titik ginjal itu separas dengan siku kita. Ya, di belakang. Ya, separas dengan garis siku kita kiri dan kanan. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita bekam begitu, dia akan membuatkan tubuh badan itu akan relax, rest.
maka pada ketika itu melatonin dikeluarkan, maka pankreas dapat dirawat. Secara kesimpulannya, Pak Haji nak sebutkan begini, bahawa kenalilah penyakit kencing manis itu terlebih dulu, yang basah atau yang kering. Yang kedua, rawat menggunakan sinergi. Kalau yang basah, HGH, kita gunakan juga dengan BCO dan juga dengan albumin ataupun ikan gabus. Tapi kalau yang kering, kita gunakan plantisol, habatus sauda dan water booster. Macam mana kalau orang itu tak ada water booster, Pak Haji? Dia di tempat dia, misal kata di Indonesia, dia tidak ada. Kalau dekat Malaysia, alhamdulillah ada. Dia menggunakan apa? Menggunakan plantisol dan dia gunakan minyak habatus sauda, ya, dan dia bolehlah dia menggunakan teh minuman botani pegaga ataupun teh pegaga, dia boleh gunakan. Dia gunakan itu saja, 3 ini saja pun dah cukup bagus. Ya, 3 ini saja dah cukup baik dah. Sebab pegaga ini dia juga detoksifikasi untuk liver juga. Itu antara kita gunakan. Malah kalau kita boleh gunakan yang lain, kita boleh gunakan wave, kita boleh gunakan minyak zaitun, kita boleh gunakan deep sea, itu yang terbaik lah. Dan yang terakhir sekali Pak Haji nak sampaikan ialah ini adalah dibuat daripada untuk kencing manis. Ini khususnya untuk kencing manis yang basah maupun yang kering. Dibuat khas, iaitu makjun kencing manis. Ini boleh kita gunakan, sangat-sangat bagus untuk basah dan juga kering. Jadi kalau yang kering sudah Pak Haji terangkan, yang basah telah diterangkan. Jadi kalau kita boleh dapat ini khususnya untuk penyakit kencing manis basah dan kering, itu sudah pun mencukupi dengan izin Allah. Boleh gunakan bersama dengan minuman botani pegaga kalau sudah ada masalah ginjal. Boleh guna bersama habatus sauda, boleh guna bersama dengan minyak zaitun, boleh guna bersama BCO. Kalau tidak pun, satu ini pun dah cukup memadai untuk pesakit kencing manis, untuk back to normal. Satu ni saja dengan izin Allah. Baik, terima kasih kepada semua yang menonton pada hari ini. Kita sambung lagi pada esok hari dalam perbincangan yang lebih menarik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjalanan ini masih jauh di tengah samudra luas, dan pantai tidak kelihatan, lelah mata memandang di bawah langit Ar-Rahman. Rahmatnya bertiupan angin, meniup mengikut tujuan. Bintang terang menjadi panduan, bersyukur padamu Tuhan. Mudah dirasa sepanjang jalan. Kita bersama, sama dengan satu cita. Kita bersama, sama merasa indah di jiwa. Perjalanan ini
langit Ar-Rahman. Kita bersama, sama dengan satu cita. Kita bersama, sama merasa indah di jiwa. Perjalanan ini kan kita tempuhi, yang telah berlalu terasa masih baru.